wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat. Ah yang ni kita duk bercara. Ya Allah aku minta berlindung kepada engkau fitnah ketika hidup. Yang mana fitnah ketika hidup inilah yang akan menentu bagaimana balasannya fitnah ketika mati dan juga di alam alam kubur serta alam akhirat. Ada yang kita sebut siri kuliah yang lepas fitnah hidup ini termasuk juga fitnah harta. Fitnah anak-anak. Malam ni kita nak sebut satu perkara lagi yang saya rasa terlalu besar yang berlaku di dalam hidup kita saban hari. Nabi minta berlindung Wa a'udhu bika min fitnatil mahya Iaitu fitnah di sudut agama Tuan-tuan Kalau tuan-tuan tanya apa fitnah Ustaz yang melanda agama Sekarang ini dah lahir golongan-golongan manusia Yang menafsirkan agama mengikut akal Tuan-tuan agama ni sandaran dia Al-Quran Al-Quran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ijma'ul ulama qiyas kaedah qiyas oleh para alim ulama tetapi menafsirkan agama mengikut hukum akal sebab itu zaman kita tuan-tuan sekalian dah muncul golongan-golongan yang membuat macam-macam tuntutan apatah lagi kita lihat bila naik kerajaan baru ni golongan-golongan liberal sudah mula mengemukakan pelbagai tuntutan dan menghuraikan agama mengikut akal masing-masing. Ada yang minta tuntut supaya sembahyang Jumaat tukar buat hari Sabtu. Ha ni dia. Dulu biasa dengar ada tak tuan? Ni dah ada dah. Sembahyang Jumaat tukar buat hari Sabtu. Sebab kan nak bagi teli tu. Cuti Sabtu dengan Ahad. Sabtu orang Islam, Ahad orang Kristian. Jumaat ni susah. Ganggu lalu lintas dan sebagainya. Ketenteraman, ganggu kerja, ganggu dia kata. Lah ni bagi tentu cuti minggu hari Sabtu dan Ahad. Hari Sabtu orang Islam buat sembahyang Jumaat. Hari Ahad orang Kristian. Tuan-tuan. Dalam Quran Allah Taala tak pernah sebut tentang sembahyang hari Sabtu. Allah sebut idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'u ila dhikrillah wa dharul bayi. Allah sebut tentang kefarduan sembahyang Jumaat bila masuknya waktu kena tinggal habis perniagaan kita. Dalam Quran Allah sebut secara jelas hari Jumaat. Puak-puak ni dia buat tuntutan hari Sabtu. Ha, ni pakai jadi gila lah sehari dua ni. Bukan tu saja. Sembahyang lima waktu tuan-tuan. Dia kata layak zaman Nabi. Sebab lima waktu Nabi tak sibuk dengan pembangunan. Zaman lah kita sibuk dengan membina negara. Tak sempat nak semayang lima waktu. Tiga pun cukup dah, dia kata. Ha. Nah. Tu dia. Mula-mula cuma buat hari, hari Sabtu. Lepas tu pula, hak lima jadi tiga. Dia kata, kerana membina negara ini satu jihad, cukup dengan tiga. Yang tadi gila, yang ni kodok gila baby. Ya. Nah. Lepas itu pula, mari pula satu pasal lagi menutup aurat dan bertudung merupakan budaya masyarakat Arab kuno padang pasir. Sebab susah hidup padang pasir ni debu dah masuk kepala payah nak buang. Zaman tu tak ada syampu, rejoice tiga dalam satu. Nah ni dia. Takut kepala jadi berhabuk, berhapuk habis semua, maka tu Arab pakai tudung. Kita pun ambil budaya Arab kuno. Sebenarnya tudung tak ada dalam syariat Islam oh, ah, dia pula ada. Mereka menafikan ayat Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nabi, kull azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabi bihin. Hai hey Muhammad, Suruh isteri kamu anak-anak perempuan kamu wanita-wanita beriman di kalangan umatmu supaya berjilbab pakai tudung bagi wanita dan labuhkan menutupi paras dada mereka tak dok tak biasa berjumpa tuan-tuan tak biasa berjumpa ayat ni rupanya lain kali dia kata apa tudung hanya budaya orang Arab kuno patutlah kita tengoklah puak-puak ni tak biasa pakai tudung Mari kau yang lagi teruk. Perempuan boleh jadi imam bagi kaum lelaki. Ha pula dah. Ni yang kata liberal ni. Menafsir agama ikut akal. Eh kalau lah tuan-tuan kita nak tafsir agama ikut akal. Saya nak bagi contoh. Logik ke tak logik ni? Dah hampa nak main akal, kita main akal juga. Tentang angkat uduk. Ambil ayam semayang. Ambil ayam semayang terkentut. Batal tak uduk. Pak siapa tak basuh jubuk? Angkat uduk, batal terkentut. Dia basuh jubuk lah. Ni dia suruh basuh muka, basuh tangan, basuh kepala, basuh kaki. Masuk akal tak? Keluar angin busuk tu tangan mana? Lubang jubuk. Pak siapa dia basuh muka, tangan, kepala, kaki? Masuk akal tak? Ha ni kata syariat ni. Syariat bukan ikut logik, ikut hukum hakam dan ketetapan Allah dan Rasul. Itu syariat. Tak apa-apa -apa faham lagi? Ha kita bagi contoh yang kedua. Musim durian. Makan durian banyak panas eh. Terodok semayang tadi pun siapa dok belahok tau. Mai dok sepoy sepoi bodoh yang mengang. Makan ria banyak panai. Lepas tu Perkena gulai pula Rumah kenuri Ciri Tengah ada bawa kaita Keluar pintu kaita Tak ada nak tutup Langkah masuk rumah Ciri Habis dalam seluar. Daripada pinggang Sampai ke kaki Meleleh semua Dia suruh basuh eh? Masuk bilik ayam basuh Keluar mani melawak dengan bini. Not nah, tidur dengan bini, keluar mani. Keluar sikit es titik ya. Di hujung kepala tu ya. Dia suruh mandi korek habis semua. Korek telinga. Kena tengok mana anggota yang tak sampai ayak semua. Kena bagi kena habis semua. Masuk okey ke? Sepatutnya, yang keluar mani tu basuh kepala tu sikit jadi ya. Hak nak kena mandi korek semua, basuh bersih semua, yang tik cekik tadi ni. Yang tik cekik dalam kain, habis semua. Yang tu kena basuh, mandi habis semua, komplit. hak keluar sikit ujung kepala tu, basuh tang kepala tu, sudah ha? Masuk akal tak? Lagi tak masuk akal? Nabi Allah Ibrahim... Syariat sembelih anak Nabi Allah Ismail Masuk akal ya? Lagi tak masuk akal Islam bukan mengikut logik nah, Tak ada logik Islam merupakan syariat Islam merupakan hukum hakam Halal haram Ada batas dia, ada hak dia Allah dah tetap Nabi dah bawa turun Woi dia kata payah dok duk kerja halal haram halal haram bila nak maju. Woi, hang siapa? Tanya dah tengok hang umat Nabi mana? Hang umat Nabi mana? Tanya Zaiduddin Dudin Maidin yang suruh tutup pusat tafih tu, hang umat Nabi mana? Cuba tanya. Kalau dia kata Nabi Muhammad halal haram itu kerja Nabi Hukum halal haram datang daripada Allah yang Nabi bawa turun dekat kita. Yang wajib kita ikut. Kalau hang umat Nabi Muhammad, halal haram hang kena ikut. Oh ni kata payah sebut halal haram, lambat maju. Dia kata Jepun ni kata, Jepun tu negara maju walaupun mereka mabuk minum akak. Ah, tu dia punya haram jadah buat-buat ni. Dia kata Jepun tu negara maju sekali pun depa mabuk. Kenapa kita tak boleh minum? Ha nah, nak ikut akan. Puak-puak ni sekarang tuan-tuan menyusup masuk ke dalam jabatan-jabatan kerajaan yang memerintah pada hari ini. Ada yang berjawatan besar pun ada. Ni dah mula dah.